tikam akibat langgar bahu. Ni ha, langgar depan kereta sikit dah boleh jadi gaduh sampai mati. 2 tahun menjalankan perniagaan restoran Cina dan Muslim. Kami di pihak sekolah hanya untuk membimbing adakah jalan dadah yang mereka pilih ataupun jalan yang lebih cemerlang. Apabila sampai ajar kamu, tidak akan dilewatkan walaupun sesaat.